Assalamualaikum semua, welcome back to my channel Syamiza. Dan hari ni saya akan bermain game Escape World Stories. Kat belakang macam yang kau baca kat belakang tu kan. So hari ni Syam main game story. Tapi game story ni dia macam pasal kerja. Caranya kalau kita buat kerja dapat gaji ni tak. Kita buat kerja lepas tu lari daripada kerja. Macam what? So hari ni Syam ada dengan sepupu Batu Man. Ni dia. Ini adik Batu Man. Sepupu Batu Man. Kita ada geng Batu Man guys. Sepupu Batu Man yang baru. Dan kita ada Syam what? Dan kita ada Sus iaitu Mr. Danu. Dan juga kita ada kita ada Faris ya jadi budak MU. So apa jo, so let's go. Jom kita pergi ke next gate. Jom kita teruskan game ni. Let's go. So macam biasa tengok Batu Man. Ya, yeah, ada santai kat situ eh. Ya, yeah, dengan muka tebal. Oi. Haha, tak boleh masuk. Pada muka macam tu kan. So jom kita pergi ke teleport macam Ochobo. Yo. Ya, dah teleport. Escape World Story. Audio is recommended for a better experience. Tak kisah. Oh, itu dia. Dia letak. Dah sampai dah. Cepat benar. So sekarang kita dekat elevator eh. Elevator. Okay, so apa yang kita perlu buat iaitu kita hanyalah menunggu ikan KK mak ilai-ilai, ikan gelama mak ilai-ilai. Apa ni? Apa yang sekarang? What do you mean? Adakah kita akan jatuh? Tidak. So ininya begitulah dia guys. Bukan. Ini baru nak mula. Anak siapa pula tu? Another day, another dollar. Get to work. Sekarang kita tengah kerja. Ingatkan minta interview kerja ke apa? So kita ada kerja je lah kan. Choose a workstation. Syam nak ambil tempat yang paling special. Tempat paling special iaitu tempat di sini. Tapi lah orang buruk. Dia pergi ambil Syam punya tempat pula. Duduk sini. Duduk sini. Tengok kita ada pokok. Pokok yang tajam kat sebelah tu. Kalau kena sentuh tu mati terus. Everyone, hurry up. Okay, so untuk hari ni korang punya kerja iaitu korang mesti jawab semua soalan. I will be on my office. So sekiranya Mr. Smith ni macam bos kita lah kan. Bos kita. Sekarang kita kena ada kerja. Amboi, pintu dia automatik. Macam sultan. Adakah dia patut jadi kejam macam tu kan? Apalah nasib kita. Tapi kita kena buat kerja je kan. Okay, jomlah kita buat kerja. Kata si Adam Noob kan. Okay, so kita kena buat kerja. Apa ni? 2 tambah 2. Of course lah, 6. Alamak, apa ni? Nasib betul. Ni berapa ni? Nasib baik betul. 48. Betul. Ni apa benda ni? Ya Allah, aku dah 8 tak bernemek ni. Apa ni? 20. Benda lah soalan ni senang sangatlah. Okey, trust me dah keluar. Macam mana korang semua buat tugas ni? Ada masalah ke? Wow, Syam, awak berjaya buat dalam semua tugasan. Wush, dia bagi Syam ke? Hebat lah, sejak bila Syam ni promet. But the thing is, only I am perfect. Flop, dislike. Start sorting words now. Okay, so sekarang ni kita kena buat kerja yang kedua pula. Dasar bos yang tak berguna. Syam bencilah bila dia asyik suka buat kerja yang banyak. Kerja tu lah, dia faham Syam. Tapi tu lah, kerja dia dah lah lumayan. Takkan dah keluar kan. Syam pun terpaksalah kerja dekat sini. Apa ni? Silap. We went to school. Tak. Okay. The city is in dark. No, salah. Apa ni? The manager is the best. Okay, apa ni? I won't fail my task. Okay, apa ni? I like the game. Ni minta promote ke apa ni? Apa ni? The dog is in the park. Okay. Apa jadi? Orang tengah syok-syok buat kerja ni. Tiba-tiba pula bagi padam lampu. Apa tu? Tengok tu. Apa benda yang bercahaya tu kan? Nampak macam spaghetti. Bukan. Everyone, to the break room. Break room kat mana pula ni? Ya Allah, cepat. Come on. Run to the break room. Alamak. Kat sini, kat sini. Sini eh.
Oh, tambah 5 nyawa eh. Oh, nasib baik dia tak ada. Kalau dia ada tu mampus lah Syam. Apa yang dah jadi kan? Ha, tanya Syam. Kita sepatutnya kena bagi tahu Tuan Smith supaya dia tahu kata bangunan bangunan ni. Kalau dia tolong kita pun, dia akan layan kita dengan teruk. Ha, bab kata Syam kan. Saya pun tak tahulah dengan pasal tu, tapi it was a shot. Syam punya mainan. Bukan. Ini bukan Syam punya mainan eh. Syam punya mainan lain. Syam punya mainan itik eh. Ha, bukan beruang. Beruang tu lain. Apa yang korang semua buat kat sini? Korang bukannya untuk untuk berehat pun. Oh, patutlah elektrik tak ada. Ada tukang elektrik nak pasang apa? Pasang benda tu. Dia kata tak ada monster. Padahal kita yang nampak kan. Itulah, lain kali keluar. Jangan tak keluar. Kalau tak keluar, the lights are back on. Enough of your game. Get back to work. So, dia marah kita lah kan. So, apa pun. Sumpah kau jadi batu bos. Bos jadi batu. Kau hajar betul punya bos. Aku nak kerja pergi tutup pintu eh. Okey, jom kita buat kerja balik. Okey. Okey, cepat-cepat duduk geng. Ha, tak sabar buat kerja kan. Sabar. Fari duduk. Jahat punya bos. Itulah tu boleh pula tutup pintu eh. Okey, jom kita buat kerja, kita sambung buat kerja. Have a good day. Nampak tak? Okey. I will live my dream. Wow, betul lah. Apa ni? Writing this is hard. Yeah, betul. Apa ni? Work smarter, not harder. Wow, betul. I won't fail my task. Ni macam dah ulang dua kali. Okay, ni apa ni? You are very cool. Sangat-sangat cool lah tu. I drove to work. Yeah, betul. Okay. La ilaha illallah, orang-orang tengah syok buat kerja, dia boleh pula main-main lampu ni. Jom kita bagi tahu dekat Tuan Smith. Cepat jom kita pergi dekat office Tuan Smith tu. Wih Allah. Dekat situ pula. Macam manalah dia keluar tu. Okay, jom. Mana nak lari ni? Mana kita nak lari ni? Asyik kat sini kot. Let's go. Betul lah. Ya Allah, kenapa lalu bilik ini kot jauh sangat. Oppa Gangnam Style. Okay, dah sampai. Mana Tuan Smith-nya? Tuan Smith mana ni? Kita sepatutnya selamat dekat sini. Tapi mana Tuan Smith? Oh, Tuan Smith je patutnya ada dekat sini. Tiba-tiba gol. Bukan kamu. Bukan kamu, Faris. Keturunan Batu Mek Alus Pro. Betul lah tu. Apa hal ni? Dah banjir ni. What the fuck is this? Tidak nampak ni. Please get off here. Kat mana nak keluar. Ada jalan-jalan. Sus. Mana Sus? Lama Adam kat mana ni? Kita nampak dah ada van kat situ. Tapi dia nak panjat. Dahlah tinggi. Tak lepas aku nak panjat. Kalau berenang boleh lah. Kan itik. Awak find nearby object. Oh ni. Okay. Nearby object. Alamak. Nearby object ni. Okay, nice. Okay ni apa ni? Nearby object. Kita dah kumpul barang. Tapi saya tak nampak ni. Sumpah saya tak nampak ni. Ya Allah. Okay, panjat. Let's go. Saya lepas. Okay, so sekarang ni kita dah masuk ke dalam van. Harap kita semula keluar. So sekarang ni Syam masih lagi berseorang kan. Mana yang lain. Ini kenapa? Betul pocong ni. Jatuh. Oh, memang semua jatuh. Amboi Syam. Haa. Tak apa Syam. Okay. Ni tempat buang sampah. Tapi pelik, sampahnya lagi besar daripada tuan dia. Walaupun kamu rasa baju kamu tu kotor, tapi kita boleh selamat kan. Jom kita keluar dari sini. Kenapa dengan pintu tu? Pintu ni dah kunci, macam tak keluar kan. Semua kunci. Orang dah lah tengah kerja pergi kunci pula kan. Mana lah tahu orang kerja dalam tempat bilik buang sampah ni. Mana kita tahu. Cari kunci lah pula. Aduh, mana lah kunci ni. Ada orang tinggal kunci kat sini. Ni apa ni? Dalam ni apa? Mana tahu ada itik dalam ni. Kunci. Kunci kat mana eh? Dah jumpa dah kunci. Batu main jumpa kunci. Okay, so let's jom kita kena buka kunci ni. Buka cepat. Buka pintu ni guna kunci tu. Come on. Let's go. Ada tangga. Okay, jom panjat tangga ni. Tangga ni macam tak selamat je. Astaga, dia dekat belakang tu pula. Kenapa dah time ni dia nak datang kat sini pula? Alamak, ada lubang kat situ. Kenapalah banyak lubang kat sini? Situ lubang, kat sini pun lubang. Banyak betul lah lubang. Aduh, lubang. Mana lagi? Ya Allah. Sikitnya lah ada punya lubang tu. Mana ni? Lubang punya lubang.
Dah lubeh betul lubeh pula tu. Aduh lubeh lubeh. Tapi ni macam lubeh sama je. Baik panjat terus. Panjat. Sudah balik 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 kau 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 kau. Jangan banyak kali panjat dah. Penat macam panjat. Dan ador, mana pintu? Tak nampak pun pintu. Dah sampai dah. Fulam hebat Asyaf. Apa? Tengok ada helikopter dekat atas tu. Jom kita panjat helikopter. Aku tak nampak masalahnya. Macam mana kita nak keluar? Kat sini eh. Astagfirullah, ada obi ke mat? Aduh, sikit-sikit obi, sikit-sikit obi. Tak obi pun obi. Alah, hai. Bismillah, bismillah. Let's go. Itip boleh buat, itip dia buat. So sekarang masih lagi Syam dekat seorang je sekarang ni. Okay, so let's go. Okay, panjang ni. Okay, let's go. Alamak, alamak, dah ambil masa dah ke? Jangan, no! Okay, nice. Mana? Allahuakbar, panjang ni lagi. Let's go. Let's go. Jauh dah tak banyak ni. Kenapalah aku tak spawn terus pergi tempat helikopter tu je. Buat penat je aku beli Robux. Aduh. Let's go. Come on. Oh shoot. Asyik macam itu. Kau jatuh tu mampus beli Robux aku. Tambah lagi beli Robux. Jangan. Alamak, helikopter. Let's go, helikopter. Helikopter. Yeay, kita dah berjaya. Gelap je amat itu tu. Syawizah has report. Jap. Siapa yang dekat kokpit tu? Mana dia? You see, it was me all along. Alamak. Lah, tuas mik punya kerja. Cepat, lari balik. Cepat, ada tuas mik pegang helikopter. Kalau tak, nanti helikopter. Terus dia try out spot. Alamak, dia dah hancurkan kita punya jalan. Dah, awak semua akan datang dengan saya. Saya lapar. Oh, kena tuas mik ni dia lapar. Dia suka makan itik patut lah pun. Alamak, habislah. Dia dah bawa Syam. Oh, tidak. Jadi, to be continued. Jadi itulah pengejarannya sepandai-pandai itik berada di tempat kerja. Janganlah bawa itik ke tempat kerja. Kalau tak nanti bos anda akan maki itik anda lah. Kan? Jadi itulah dia untuk video kali ni. So kalau korang suka jangan lupa untuk subscribe, like dan juga share. So sekarang ni dia punya cerita dia iaitu kita just bekerja. And then lepas tu bos tu dia macam jahat tau. Dia macam dia cara layan pekerja dia tu macam tak berapa nak fair. Tak berapa nak adil. And then lepas tu pula tiba-tiba jadi jahat. So maknanya dia suka pakai itik lah kan. So niat bos ni tak baik. So apa itu sebab tengok video Syam sampai habis. So jangan lupa untuk subscribe, like dan juga share. Kalau korang nak main dengan Syam jangan lupa untuk beli membership dengan harga RM2.50 sebulan. Syam kot di sini. Ciao orang. Bye bye semua.